同学们，我们来看一看八加 N 二啊。今天我们要看的是一种侠乔拉玛，他的乔拉玛呢是讲关于健康情绪、平静心灵的。让我们来开始吧。Salam sejahtera kepada para guru dan murid-murid sekolah jenis kebangsaan Cina Taman Maluri. Kita okay, 向 Taman Maluri 中华民族文学学校，也就是讲说，其实这个就是大曼马鲁伊的华小。的师生跟大家 salam sejahtera 向大家问好的意思。OK, terima kasih kerana menjemput saya untuk menyampaikan ceramah yang bertajuk emosi sehat linda tenang. 所以感谢你给我这个机会邀请我来致辞 ,OK, 来给一个演讲关于这个健康的情绪 ,emosi 是情绪，健康的情绪 ,linda 是心灵啊 ,linda tenang, 平静的心灵。所以 hadirin yang dikasihi, 亲爱的观众们 ,maksud emosi,ialah perasaan jiwa seperti sedih, gembira, takut dan sebagainya. 所以情绪它的意思呢，其实就是我们灵魂的感受，例如伤心啊、快乐啊、害怕啊等等的。Sebenarnya emosi boleh mempengaruhi minda serta kehidupan dan tindakan kita. 其实呢，情绪它是会影响我们的心灵，还有甚至我们的生活。及我们的行动的，我们会采取什么样的行动的。Emosi yang sehat membantu kita berfikiran positif serta membuat keputusan yang baik. 健康的情绪呢会帮助我们正面的思想以及让我们做出正确好的决定。Kita juga tidak akan cepat marah sekiranya kita mengawal emosi.我们也不会这么容易生气，如果我们有控制情绪的话。Dengan ini, 这样子的话呢， hubungan dengan rakan-rakan akan sentiasa baik dan mesra. 我们跟朋友的关系呢，将会经常都是好的关系，而且很密切的。Kita harus mengawal emosi apabila berhadapan dengan masalah atau tekanan. 当我们面对问题或者是压力的时候，我们应该要控制我们的情绪。Kita hendaklah menarik nafas serta mengawal emosi agar dapat menyelesaikan masalah dengan baik. 我们应该要深呼吸以及控制我们的情绪以便能够很好的解决问题。Dengan ini, 这样子呢 kita mampu mengawal perasaan sedih atau takut agar tidak berpanjangan. 我们就能够控制我们的伤心的情绪甚至害怕的情绪它不会长久就不会伤心或者是害怕的情绪呢它不会维持太久的意思。Jelaslah bahawa emosi yang baik kita akan berasa selesa dan yakin. 所以呢，很清楚的，很明显的，我们的情绪如果是健康的呢，我们呢将会感到很舒服，很有自信。Saya berharap agar murid-murid bijak mengawal emosi demi kebaikan. 所以我希望同学们为了好，为了自己的好啊，要很聪明的去控制自己的情绪。Sekian, terima kasih. 谢谢大家。